Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sabahul khair. Selamat pagi, salam ceria, salam bahagia kepada semua yang memilih untuk membuka siaran TV Al Hijrah pada pagi ini. Saya doakan semoga semua insya-Allah dalam rahmat Allah, dalam kasih sayang Allah, kita bangun dengan penuh rasa kesyukuran Allah berikan kepada kita lagi hari untuk kita menambah baik hari yang sebelumnya dan juga menambah baik amal ibadah kita insya-Allah para penonton. Ini sekarang kita tengah bercuti. Cutilah kan, cuti perayaan walaupun kita menumpang tapi insyaallah moga-moga kita dapat manfaatkan percutian kita ini dengan sebaiknya dan sebaik-baik percutian walaupun tak mewah ke dan sebagainya janganlah kita tinggalkan solat dan juga rutin ibadah kita sebab percutian kan penat kan pergi sana pergi sini tengok-tengok esok terbabas jadi janganlah begitu insyaallah baik hari ini seperti biasa kita 19 Oktober bersiaran secara langsung daripada TV Al Hijrah dan pagi ini dalam assalamualaikum subuh ha, kita nak cerita berkenaan kita pengusaha Allah penentu insyaallah kita kita bersama dengan di sebelah kiri saya, ah, tak lain dan tak bukan ah, seorang selebriti, ah, fi, ah, public figure iaitu... Puan Halida Kak Alida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bersama-sama kami. Dan juga uh, kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Azli Abdullah, pengasas dan juga pengurus Masjid Al-Rawdah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dan Ustaz dan subuh sinonim. <laughs> <laughs> Okey insya-Allah Ustaz. Bila kita nak cerita berkenaan dengan kita pengusaha Allah penentu. Yeah. Ini ada kaitan dengan uh, uh, firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, "A'udzu billahi rajim, fa idza 'azamta fatawakkal hmm. 'ala Allah, Inna Allah yuhibbul mutawakilin. Ya. Jadi bagaimana kita nak pasakkan dalam diri kita? Usahalah tak mana pun, hmm. Allah lah penentu. Hmm. Dan satu lagi, wajib berusaha. Hmm. Allah akan tentukan. Kalau tak tak musa, gano nak dapat. Ha, dia ada, ada ayat belakang tu kena Ma ada ganon. gano. Marah ke tu? Ha, dia kena ada penekanan sikit. Supaya kita peher. Ha. Ya betul. Kadang tak faham-faham kan? Ha, silakan Ustaz. Terima kasih, Amy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man wala. Terima kasih Amy dan juga terima kasih Halida yang menemani kita Sampai. pada pagi ini. Alhamdulillah. Ingatkan kami Amy marah saya tadi kan? Malu apa pagi ini? Amy pun risau juga Aa. nanti kata, eh Amy ni apa pagi-pagi ni? Pagi, -pagi, Aa, ini pagi, pagi orang panas ke apa kan? <laughs> ha. Baik. Kadang-kadang uh, uh, kita ni tak dapat memahami dengan jelas tentang kedudukan kita siapa. Hmm. dan Kedudukan Allah tu siapa? kita ni hamba. Allah tu khalik kita, pencipta kita. Bila kita sedar kita siapa, Allah tu siapa, maka banyak perkara dapat selesailah. dan bila, bila sebut tajuk hari ini, kita pengusaha, Allah penentu. Bermaksud tajuk tu pun kita nampak. Usaha jangan tinggalkan, tetapi ia tidak mengubah ketentuan Allah. kalau Allah tentukan, maka itulah ketentuan yang Allah telah beri pada kita. Tetapi dia tidak menidakkan usaha. Kata Imam Al-Ghazali Kalau kita bertawakal Bukan bermaksud kita tidak berusaha ya. Tapi usaha itu adalah sebab Bukan penentu Usaha itu sebab Bukan penentu Cantiknya Dalam mazhab kita Ahlus Sunnah Wal Jamaah Kita menolak pandangan yang agak ekstrim Iaitu pandangan Qadariyah Dan juga pandangan Jabariyah dalam ilmu Tauhid Qadariyah ini maknanya kita berkuasa sepenuhnya Kita ni apa maknanya buat tu atas kuasa kita kita nak macam mana ada qadariyah ada pun jabariyah ni kita terpaksa Allah semua tentu kan redha jelah redha jelah redha jelah jadi dia, dia apa dia ada di antara jabariyah dan qadariyah di tengah-tengah tu al sunnah wal jamaah yang kita pegang yang maknanya usaha ada ikhtiar ada doa ada takdirnya pun tentu sekali ada maka sebab itulah kata Imam Al-Juwayni dalam bab ini dan dalam bab usaha ikhtiar semua ni kita ni ada kasb ada usaha usaha itu termasuklah ikhtiar termasuklah doa kita tetapi kok mana pun semua itu di bawah kawalan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita ni tidak kita kata tidak memiliki ataupun tidak menciptakan kita kata usaha kita Allah yang mencipta usaha tapi kita ada usaha Allah kita tidak mencipta perbuatan kita. Ini perbuatan kita Allah yang cipta tetapi kita ada usaha, ada ikhtiar, ada doa. Dan doa tu pula kata Imam Taftazani dia sebut doa itu dia tidak menidakkan iradah Allah, tidak menolak iradah Allah tetapi doa itulah sebenarnya yang menunjukkan hubungan di antara seorang hamba tu dengan iradah Allah tauhid dia macam itulah ilmu tauhid ni dia, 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 dia kadang kadang eh peninglah peninglah ha. tapi itu sebenarnya nak beritahu uh, saya contoh sekali apa saya rasa Emi eh, rasa apa sekarang nak marah sekarang ni rasa sejuk dah terima kasih bertenang bertenang tenang Setelah saya rasa dahaga. Ha, ha. saya rasa dahaga. harga saya ha. bismillahirrahmanirrahim saya pun minum tak apa tak apa tak apa eh? <laughs> jadi usaha saya kat mana situ saya, saya, saya dah harga kan? Usaha saya, saya angkat cawan. Takkan saya duduk, dah harga. Harap-harapnya, hilanglah dahaga. harga. Nengok saja kan? Dan dia tidak mengubah usaha saya. Dia tidak mengubah ketentuan Allah, kuasa Allah. Iradah eh, Allah tidak. Kadang-kadang tu saya usaha dah. Tetapi air tumpah juga. Bukan rezeki saya maknanya. Maknanya bila kita faham kedudukan kita, kita ni pengusaha. Bila sebut pengusaha ni, buat saja. Buat saja. Kita tak tahu di hujung usaha kita tu bagaimana keputusannya. Itu serah pada Allah. Jadi kita buat, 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 buat baik sahabat daya, buat baik sahabat daya. Dan tentu sekali, selebih daripada usaha kita tu serah pada Allah SWT. Apa yang Allah tentukan untuk kita. Dan tentu sekali, bila kita nak aim kita yang akhir tu ialah kita nak masuk syurga Allah, usaha kita mesti bertepatan dengan keinginan kita untuk masuk dalam syurga itu. Ha, Okey? Asalnya macam okey minum, lah tu. Dah minum, minum dah. Ustaz, saya dapat memang dalam ha. mukadimah Ustaz yang cukup mantap ni, usahalah, tapi mestilah usaha untuk mencapai rizal Allah. Ya. Maksudnya ya, usaha ya. kita, betul. tapi kita nak syurga. Ya. Gano tak buat gapon ha, kan? Ya, Haa, betul. Meninggalkan larangan Allah dan sebagainya. Ya. Dan satu lagi, saya suka bila Ustaz kata, kita adalah sebagai hamba. Ha. Memang sifat kita, hakikat kita, kita perlu meminta ya, dan daripada kita perlu ya, usaha. Ya. Allah yang akan memberinya. Betul. Mungkin kita rasa, eh, tak dapatlah, kenapa lah tak dapat. Usaha hmm. lagi, usaha ya, yang akan menentukannya Allah. Tak, tak, tak hilang lagi dahaga, usaha lagi minum okay. lagi. Tapi <laughs> tak nak lah, pulang dua kali kan oh, orang ya. kata, ya, apa Ustaz, Ustaz ni kan. Okey, macam Lidah kita bagi Ustaz minum dulu. <laughs> Okey, untuk Kak Lidah pula kan. Kalau okay. kita tengok, kita dah faham. Ataupun mungkin kita kena pasakkan dalam diri kita. Mesti kena ada usaha. Yeah. usaha usaha tu kita cari ikhtiar tu kita buatlah kan hmm. kita cari macam mana kita nak buat dan juga kita kena bertawakal kepada Allah Taala secara realiti ni macam ni nak cerita alah sembang cerita-cerita usaha ikhtiar hmm. tawakal macam ni hmm. kita nak melihat dalam kehidupan kita ni konsep usaha ikhtiar dan tawakal itu okey uh, saya memang setuju sangat dengan apa juga ustaz katakan tadi dan juga Amy katakan tadi sebenarnya macam saya sendiri ah Uh, ini kita kelaka hmm. lah ustaz kan? eh yeah. kelaka sikitlah pening. Tak apa tak apa. Kita kita support. Contohnya begini. Saya sekarang ni tengah berusaha, berusaha untuk menurunkan berat badan. Oh gitu. Oi, susah ustaz. Bila usia dah meningkat ni nak turunkan berat badan ni bukan mudah. Jadi saya kena usaha. Hmm. Saya masuk usaha itu dengan tindakan saya. So? Mungkin saya kena kurangkan sikit makan. Yeah. Mungkin saya kena uh, orang kata kena kena konsisten dalam bersenam, okay. kan, buat kardio uh, dan saya kena ikhtab. Ikhtiar tu maksudnya saya kena berusaha dengan dengan kesungguhan. Makna repetition, hmm. Konsistensi. Yeah. Kan? Di samping itu, sambil-sambil konsistensi tu saya cuba sedaya upaya dan saya minta ya Allah ya Tuhan semoga berilah kesihatan Kesihatan dan janganlah jadi kurus. Kalau kalau sampai sekarang gagal, maknanya saya kena tingkat akan usaha. Hmm. Masa tingkat kaunsel dan akhir kalau saya berusaha sehabis baiklah. Orang kata sehabis baik dan saya berserah hmm. pada Allah. Jadi kalau kata nak sekarang... cepat <laughs> sangat, awas <laughs> sangat. Bak kita tak tahu hujung macam mana. Lah. jadi saya kena usahlah. Usah dah akhirnya kalau kata tak juga sort jadi saya kena berdamai nak lah nampak kali berdamai dengan takdir berdamai lah dengan takdir maknanya mungkin itulah yang Allah tentukan <coughs> tapi kita tak boleh nak letak tu awal kalau ha, betul-betul betul, lagi hayat betul. di badan kan nomadan ha, ha, saya setuju macam tak dalam macam nak buat macam mana hidup aku ni memang macam ni ha, ha nak buat, buat macam mana takda jelah kan? metabolisme hmm. tu dah dah slow tak boleh lah maksudnya kita kena sentiasa. orang kata ada plan A tak jadi plan B hmm. ah ha, maksudnya kena usaha dengan kesungguhan maknanya kena bersungguh-sungguh orang kata tanpa orang kata tanpa putus asa jangan hmm. putus haraplah hmm. tapi kenapa kadang-kadang kenapa kenapa kita nak berusaha untuk mencapai benda tu kalau kita kata tak apalah Allah dah takdirkan kehidupan ya. kita ni macam ni ha, apa yang menyebabkan kita perlu berusaha hmm. Allah dah oh kalau oh itu satu satu <laughs> ha, soalan yang satu, sangat soalan yang kan? menikam eh <laughs> uh, kalau kalau tanya pada pandangan saya pandangan saya lah saya rasa selagi kita masih lagi diberi kesempatan, okay, kita buat yang terbaik, terbaik untuk diri kita sendiri. Hmm. Maksudnya di sini, habis uh, baik, dalam apa juga yang kita hmm. cemburi sebenarnya. Hmm. You, you want to be the best, you kena... Kusur. Yes, kusur dengan... Orang kata kita jangan putus... Orang tu yang saya cakap hmm. kita hmm. jangan putus berharap. Ini hmm. ya. ya. setuju sebab kadang-kadang itulah kita kata, bila kita kata, nak buat macam mana mungkin Allah takdirkan tapi tak buat ya, pun yang terbaik ya, betul, kita tak betul, usaha betul. pun kita dah letakkan Allah yang tentukan Allah takdirkan gitu dia kata tak. macam dia pegang takdir pula eh. ha. Ha. jadi kita nak cerita berkenaan dengan usaha dan juga banyak juga komen di Facebook yang mana mengatakan mungkin Allah tak bagi lagi kita dah usaha betul tapi ya. insyaAllah ada ah, insya Allah. Lah sebaliknya kita nak berehat seketika kita akan sambung kembali selepas ini kita berusaha Allah yang tentukan insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhat yang berasaskan sain, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah pelindung perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. InsyaAllah dan ini juga antara usaha kita untuk mencapai rada Allah untuk ke syurga. Kita berbuatlah kebaikan di dunia ini dan insyaAllah kita akan beroleh kebaikan di akhirat. Hmm, Kelak. Antaranya kita berinfak dan sebagainya. Jadi Kak Alda, kita sambung balik dengan ya. kita punya perbincangan tadi. Sebagai seorang public figure, sebagai seorang yang... Uh, orang duk tengoklah progres Kak Lidah ni sekarang ni kan. Ha, okay. Jadi macam ni kita, apa yang boleh kita titipkan kepada para penonton berkaitan dengan usaha itu perlu walaupun Allah dah letakkan takdir kita bagaimana. Hmm. kita perlu berusaha dan kita perlu minta dengan Allah. Ya betul. Kita perlu ikhtiar dan sebagainya. Uh, macam kita tadi cakap kan. sebenarnya dalam apa juga yang kita buat selagi kita masih lagi izinkan oleh Allah Subhanahuwataala di sini kita harus melakukan yang terbaik untuk diri kita, berusaha. Contoh kalau saya kata tentang saya nak memperbaiki diri saya. Kita plan kan. So, kita yang... ah kita kena berusaha, kita kena uh start start doing mm. kita kena mulakan dengan tindakan kita kemudian kita kena pasti apa yang perlu kita buat dengan ikhtiar mm. dengan uh, dengan uh, orang kata kesungguhan kesungguhan hati kalau kata tak jalan juga yang ini kita kita lakukan pula dengan cara yang lain mm. uh, upgrade upgrade apa yang mungkin ada kekurangan di situ dalam pada masa yang sama mm. kita jangan orang kata Uh, lupa untuk berdoa Mohon pada ya. Allah Ya Allah Ya Tuhan Permudahkanlah segalanya Untuk kita Mungkin kalau kata kat situ Kalau kita perlu nak mencari ilmu Kita Kita minta uh, Pada Allah Semoga Diberi pemahaman yang baik Dalam mencari ilmu Di, Dibukakan ruang Untuk mencari ilmu uh, Dan Yalah Usaha Ikhtiar Mereka. Bertawakal Serahkan pada Allah Tapi Tanpa putus asa selagi hidup ni selagi kita masih bernafas ni ustaz ya, ya betul tak boleh putus asa memang tidak ada istilah orang kata uh, nak berhenti setakat itu je mm. ah kita serahkan je lah pada Allah mm. ya Allah aku dah berusaha dah ni tapi mm. setakat itu je ke so usia tetap habis ya. bayar so habis oh, bayar. betul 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 ya. betul dan ustaz dan juga Kak Lida dan para penonton ni ada satu ayat ni dalam mm. surah Maryam yang rasanya cukup memberi motivasi kepada kita hmm. bagaimana untuk kita minta walaupun kita rasa kita dah tak boleh dah Betul. tapi Allah yang bagi auzubillahi hmm. minasyaitanir rajim kena ingat ni ustaz macam mana ustaz auzubillahi minasyaitanir rajim qala rabbi inni wahana al'azmu minni washtala ar-ra'su shayba wa lam akum bidu'aiki rabbi syaqiyya maksudnya Nabi Zakaria ni hmm. ini memang betul-betul kalau ini kita peganglah sama-sama dia merayu kepada Tuhannya kepada Allah qala rabbi inni wahana al'azmu minni sesungguhnya telah lemahlah tulang belulangku telah putih melepaklah uban kepalaku hmm. dan aku wahai Tuhan tidak pernah merasa hampa dengan doa permohonanku kepadamu bayangkan sampai macam tu pun, tak pernah rasa putus asa macam Allah yeah. kata dah dah lemah tulang belulang dah beruban tak pernah merasa hampa minta dengan Allah walaupun dia minta tak dapat tak dapat lagi yeah. dan jadi Ustaz bagaimana kita untuk kita ya. betul yeah. macam mana kita nak relatekan? Mm. betapa mohonlah usahalah Allah yang akan berikan terimalah mm. baik dalam ayat tu pun kita dah, dah nampak dengan jelas mm. qala rabbi inni wahanal azmu minni aku dah lemah tulang tu belulang wasta'ala ra'su shayba kepala penuh uban macam be ni Walam akum bidu'a'i karabi syakiyah. Dalam pada itu doa tak pernah putus. Hmm. Ha. Wa inni khiftul maw... Apa doa dia? Wa khiftul min warai aku bimbang. zuriat tu nak aku selepas beraku. Wa kan nanti merahati akhirah. Dalam pada yang, yang, yang sama, isteri aku ni mandul. Ha. Jadi... Awalam aku berdoa ikhlas Robi Syakia, wah ini kifatul mawal yang mewarai wakil nanti mulai akhirah Fahabli miladum kawaliyah. Anugerahkanlah pada mu ya Allah anak sebagai sebagai apa-apa pengganti apa kenabian aku. Jadi bermakna di situ kita nampak ada tawakal, ada usaha dan ada penyerahan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya apa yang kita miliki iaitu kita boleh usaha. Kita boleh berikhtiar, kita boleh berdoa. Ini ambil Balun semua ha. Ambil semua, usaha, ikhtiar, doa ambil. Tapi bab ketentuan Serah pada Allah SWT Sebab itu mudahnya saya simpulkan begini Doa Kita berdoa Allah mengabulkan Kita bertawakal Allah memelihara Kita berusaha Allah yang menentukan Selesai masalah kita Jadi tidak ada masalah kita Bergaduh dengan apa takdir kita berdamai dengan takdir ya. kan ha. ya, sekian harap malu ha, masyaallah kita berdamai dengan takdir bukannya kita menyalahkan takdir takdir ataupun kita pula yang nak jadi penentu ya. kepada takdir ya. itu jadi ustaz ni insyaallah ya. sebagai pengerusi ya. uh, dan juga pengasas uh, musalla uh, ar-radah kalau kita tengok ya. tadi antara perkembangannya yang pun dah lama dah nak dengar juga apakah perkembangan terkini dan apa yang kalau dapat kita boleh minta pada penonton untuk bersama-sama kita membangunkan musalla ar-radah alhamdulillah saya nak ucap ribuan terima kasih pertama sekali kepada ...dan semua rakan-rakan yang membantu saya selama 8 tahun membina musolla Ar-Raudah. Di TV saja stesen TV TV Hijrah 4 tahun. Hari-hari berbuih mulut cakap pasal nak bina masjid. Alhamdulillah masjid dah siap. Dah siap sepenuhnya. Nak beritahu ni dah siap sepenuhnya. Cuma masjid dah siap bukan bermaksud tak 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 perlu bantuan. Sebab kita program kita, kita punya maintenance kita, kita punya overhead kita tinggi. Kita nak bayar gaji, kita ada, kita ada, ada penggajian pekerja kita 20, 20 ribu lebih. Makan, minum setiap pagi kita buat tu perlukan duit. Kemudian bagi duit pada anak-anak sebagai hadiah untuk apa datang subuh kita bagi 5 ringgit 5 itu perlukan duit. Jadi kena ada backup pada tuan-tuan puan-puan semua sebab kita masih belum dapat izin untuk solat Jumaat. Jadi tabung kita mengharapkan tabung orang datang solat fardu dan juga daripada sumbangan orang ramai. Tapi nak beritahunya, nak isytiharnya, musalla ar raudah masjid dah siap. Dah siap sepenuhnya. Tapi bila siap, kita tidak kata berhenti di situ. Kita usaha lagi, usaha lagi untuk mencari peluang di mana peluang-peluang yang boleh kita buat untuk pastikan masyarakat setempat komuniti ini hidup dalam suasana yang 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 harmoni islamik. Jadi kita bina satu madrasah namanya Mahad Ar-Radah Mardah yang mana pelajar belajar sini nanti mereka ini belajar pendidikan arus perdana. Mereka ambil SPM ambil aliran sains. Dalam masa sama mereka hafal 30 juzuk Al-Quran. Macam Amy Sofia kita ni. Eh. Kemudian dalam masa sama belajar kitab terus belajar kitab agama. Mereka mantap. Bukan sekadar bercakap sembang saja tapi boleh apa apa base pada kita-kita Amerika pelajari. Yang ni kita nak melahirkan pelajar yang holistik. Yang ni bajet dia dengan betul-betul ya. Dengan betul-betul kita bajet kita ialah 19 juta ringgit sahaja. Tapi kita pecah fasa. Fasa pertama kita perlukan 5 juta untuk buat bangunan akademik dan bangunan asrama itu dulu. 5 juta ini kita perlukan dan inilah peluangnya tuan-tuan untuk letak tapak asas yang kukuh. Duit kita banyak mana RM5, RM10, RM10,000 tak kisahlah berapa. Kita letak asas di sini, kita bina Ahmad madrasah ini dengan duit kita. Tak, banyak tak apa, tapi esok bila anak-anak esok -anak belajar sini berpijak di bumi yang kita sama-sama bina bangunan ini. Cuba bayangkan, kita nak masuk belajar tak boleh dah umur, dah tua. Nak menghafal Quran pun ala, ala tak ingat-ingat ustaz. Tak apa beri peluang pada anak-anak untuk belajar ah, di tempat ayanya. yang kita <laughs> di tempat yang kita bina. Insya-Allah pahala berkekalan sehinggalah kita dah mati lama dah. Pahala masuk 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 sebab apa kita letak pernah dulu letak RM10. Allah. Allahu Tapi lagi besar lagi elok kan? Satu yang depan tu maintain. Satu kosong tapi tambah kosong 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 belakang terlebih. Seribu, sepuluh ribu, seratus ribu kan? Ha, lagi besar lagi bagus bagi saya lah. Sebab Uh, ini kita punya peng, apa tanda ketulusan hati kita, keikhlasan hati kita, kerelaan kita usaha kita untuk kita membina sesuatu di akhirat esok dengan sebab kita ada satu benda yang kita simpan masa kat dunia ni. Allahuakbar dan macam sedarlah hmm. mungkin tak boleh dah nak belajar. <laughs> dah, dah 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 tak tak leh lagi dah kan. Mungkin <laughs> tak boleh, cannot go. <laughs> Tapi insya-Allah dengan usaha kita yang sedikit, insya-Allah QR telah telah tersedia di Gacha TV, mungkin kita adalah antara yeah. mereka mereka yang membina Betul. madrasah hmm. di musalla ar-raudhah insyaallah amin amin ya rabbal alamin terima kasih banyak kita ucapkan kepada al fadil ustaz Muhammad Azli Abdullah pengasas yeah. dan juga pengurusi musalla ar-raudhah dan juga Kak Alida nice to meet you insyaallah semoga Inshallah. kita bertemu lagi insyaallah dan Inshallah. Inshallah. kita doakan semoga perjalanan kehidupan ini insyaallah dirahmati diberkati dan dipermudahkan urusan dan yeah. ustaz insyaallah uh, begitu juga dengan musalla ar-raudhah sama-sama kita menyumbang membantu untuk pembangunan amin. musalla ar-raudhah telah tertera di kaca TV dan insyaallah kita nak berehat seketika para penonton jangan ke mana selepas ini kita nak mengisi jiwa kita Insya Allah. mencari jiwa kita yang barangkali telah hilang ataupun tersasar insyaallah kita berehat seketika kembali selepas ini ayah ingat tak dulu kita pernah datang sini hmm mestilah ingat Oma. tapi kenapa kalau macam tu jomlah kita pergi musollah arada. boleh kita solat zuhur kat sana ayah toto ayah pusulan roda dah siap. Cantiknya rumah. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. apa khabar? Apa, khabar? apa? Alhamdulillah sihat, sihat. Ustaz. Alhamdulillah ustaz. Cantik sungguh masjid ni. Dah terbina ya. Alhamdulillah semua semangat orang ramai. Kalau dikira-kira kan nampak macam siap, tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang 200,000 lagi berbaki mana yang ada ni. Kita ada kuliah duha setiap Sabtu, kita ada kuliah maghrib setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ni, di atas ni. Kebetulan oh. pula oh. sekarang ni, Zohor pun dah masuk. Mari kita solat dalam, kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, baik. Okey, okay. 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 jom. Sila, sila. Allah Akbar. Siapa membina kerana Allah akan sebuah masjid. Mana lillah kita ada di bina masjid. Walaupun kecil itu sebesar sekecil sarang burung. Allah dah bina untuk di mahlika dalam surga. Ha, ayah. Hmm. Boleh tak Abang nak pergi kelas ngaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Mak. Ini kamu salah raudah. Ha, ah kalau macam itu, Abang pergi dulu ya. Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin.